Sevim. Kita balik ke perkembangan seterusnya. Satu pencapaian membanggakan buat negara apabila Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Nor Hisham Abdullah dianugerahkan Fellowship Ad Hominem of the Royal College of Surgeons of Edinburgh RCSS Scotland. Anugerah ini bukan saja untuk mengukuhkan kedudukannya dalam kayaan antarabangsa, lebih 17,000 fellow dan anggota RCSS yang melakar sejarah sejak tahun 1505. Dato' Nor Hisham berkata bagi seorang pakar bedah dan pentadbir penganugerahan Fellowship Ad Hominem daripada College of Surgeon yang tertua dan terbesar di dunia itu sememangnya satu penghormatan dan pencapaian seumur hidup tertinggi bagi perubatan seorang pengamal perubatan. Baginya yang lebih penting, anugerah ini merupakan satu lagi pengiktirafan global dan juga merupakan penghormatan untuk negara. Beliau juga merupakan rakyat Malaysia pertama dilantik ke Lembaga Executive International Society of Surgery ISS sebagai konsul tugas khas 2017-2021. Sebuah badan antarabangsa yang berprestij juga bertindak sebagai pengerusi Global Surgery Community of ISS pada Disember tahun lepas. Dr. Nor Hisham yang masih bertugas di Hospital Putrajaya sebagai pakar perunding bedah kanan dalam pembedahan payudara dan endokrin juga merupakan pakar bedah endokrin terkenal di dunia mempelopori teknik dan pendekatan baru dalam pembedahan tiroid peringkat antarabangsa.